Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wal hadi ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma akrimna bil ilmi wat taqwa. Allahumma akrimna bil ilmi wat taqwa. Allahumma akrimna bil ilmi wat taqwa. Wa qala nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah ta'ala kataba al hasanati was sayyi'at. فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah temukan kita pada malam ini di dalam rumahnya, yaitu di dalam masjid ini. Kita beruntung kerana Allah memilih kita untuk berada di dalam rumah Allah. Kita kena bersyukur kerana Allah memilih kita untuk berada di dalam rumahnya. Masjid ini disebut di dalam Al-Quran. Orang mukmin bina masjid, asas dia ketakwaan. Ussisa ala taqwa. Beza dengan orang munafik. Mereka bina masjid bukan atas asas ketakwaan. Maka tatkala kita berada di dalam masjid, kita jadi semakin takut kepada Allah. Inilah asasnya. Berbeza dengan orang munafik. Mereka pun buat masjid juga. Tetapi tujuan mereka bina masjid ini kerana untuk memecah belahkan akan masyarakat yang datang kepada masjid itu. Tuan-tuan, jika kita semakin bertakwa kepada Allah, maka kita dapat akan asas itu. Tetapi jika asas itu kita tidak perolehi, maka kita khawatir di sebaliknya. Allah nyatakan dalam Al-Quran berkenaan akan sifat orang munafik ini. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Mereka ni apabila duduk dengan orang Islam, mereka kata kami beriman, kami pun Islam juga. Wa iza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum. Bila mereka ni berada pada kelompok-kelompok mereka yang Allah nyatakan dalam Al-Quran dengan kalimah syayatinihim,
Mereka kata inna ma'akum. Sebenarnya kita ni sama. Maka ini yang perlu kita khawatirkan dalam diri kita. Kita duduk di kelompok yang mana? Semakin kita berada di dalam masjid, kita jadi orang yang bertakwa kepada Allah, ataupun semakin kita berada di dalam masjid, hati kita semakin berpecah belah. Ini Allah bagi garis panduan kepada kita semuanya. Jadikan Al-Quran ini sebagai petunjuk, kata Allah, "Dzalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin." Yang mengambil Al-Quran ini sebagai cara hidupnya, panduan di dalam kehidupannya dan dirinya adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesuai dengan kalimat masjid ini, iaitu tempat untuk kita taat kepada Allah. Dia menggunakan isim makan. Maka inilah yang perlu kita ketahui. Tatkala kita berada di tempat untuk sujud kepada Allah, apakah kita ini orang yang akur untuk sujud kepada Allah? Sebab itu, di antara sifat orang yang beriman yang Allah nyatakan, innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukkiru biha kharru sujada. Ketika orang yang beriman ini diberikan peringatan oleh Allah Ta'ala, mereka mendengar peringatan demi peringatan, lalu apa tindakan dan kelakuan orang yang beriman ini? Kharru sujada. Mereka ini bersegera sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita, umur kita berada di umur yang penghujung zaman. Saya dan tuan-tuan tak lama lagi mati. Saya dan tuan-tuan tak lama lagi kita akan diletakkan di satu liang lahat yang tidak ada teman, gelap, gelita, sempit. Tak ada siapa akan pedulikan kita. Tetapi kalau hati itu dan keadaan itu dan sifat itu kita masih tidak dapat, kita tidak boleh menjadi hamba yang semakin takut kepada Allah. Hati kita semakin gundah gulana dan berpecah belah. Maka kita dikhawatiri berada pada tempat yang salah, dalam kelompok yang salah, dalam golongan yang salah. Ini yang kita takuti. Setelah sampai masanya kita balik dan berada bersama-sama dengan umat Islam yang lain di tanah perkuburan itu, maka kita tidak boleh berpatah balik. Kita tidak mampu untuk berpatah balik pada keadaan yang kita maukan, yang kita kehendaki. Berpatah balik pada keadaan ataupun tempat yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka saya ingatkan diri saya dan seluruh keluarga saya, maka janganlah kita berasa leka dan berasa puas hati dengan apa yang kita ada pada saat ini dan apa yang kita lakukan pada saat ini. Jika sifat-sifat yang Allah nyatakan kepada kita, kita tidak memperolehinya, maka kita takut besok kita balik kepada Allah dalam keadaan kita tercengang. Ya Allah, mana semayang aku? Ya Allah, mana puasa aku? Ya Allah, mana sedekah aku? Ya Allah, mana Quran aku? Ya Allah, mana itu, mana ini, mana itu, dan kita tanya kepada Allah. Rupanya pada sisi Allah tidak ada suatu pun apa yang kita buat di dalam dunia ini
diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat tuan-tuan, bahawasanya inilah peluang kita. Selama mana Allah bagi kita hidup dalam dunia ni, maka raihlah peluang ini, rebutlah peluang ini, kerana dia tidak akan hadir buat kali yang keduanya. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, malam ini saya ingin nasihatkan diri saya dan isteri serta anak-anak saya khususnya. Kedatangan saya pada masjid tuan-tuan, sekali lagi saya nyatakan, saya bukan nak memberi kuliah ataupun nak ajar tuan-tuan. Tak ada niat dalam hati saya nak ajar tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, setiap program kuliah saya, isteri dan anak-anak saya, menantu saya akan hadir bersama. Sebab itu saya selalu katakan di dalam kuliah saya, setiap apa yang saya lontarkan takhasus untuk isteri, anak-anak, menantu dan juga cucu-cucu saya yang sedang membesar, supaya mereka ini boleh mengambil satu pengajaran dan garis panduan untuk mereka hidup setelah ketiadaan saya besok. Kerana kita ini bukan lama lagi tuan-tuan, tidak lama lagi Allah akan ambil kita. Kita ini masanya terlalu sikit dan terlalu sedikit. Akan sampai satu saat Allah akan ambil kita dan Allah akan jemput kita. Maka jadikanlah wahai keluargaku, maka ini satu wasiatku takhasus kepada kalian untuk malam ini. Apa kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala? Telah berkata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, segala kebaikan dunia dan akhirat itu terhimpun dalam 5 perkara. Imam Syafi'i kata, kebaikan dunia, kebaikan akhirat terhimpun dalam 5 ni tuan-tuan. Apa dia? Yang pertama kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, iaitu kaya hatinya. Rasulullah ada nyatakan kepada kita, kaya ini tuan-tuan bukan harta yang banyak. Kaya ini bukan memiliki gedung yang besar. Kaya ini bukan mempunyai rumah yang besar dan kereta yang mewah. Bukan yang disebutkan dan dikehendaki oleh Allah dan Rasul kaya itu dengan memiliki gedung-gedung yang besar. Bukan memiliki akan kenderaan yang banyak serta harta yang bergunung-ganang. Tetapi kaya yang disebut oleh Nabi dan dikehendaki oleh Allah adalah kaya pada hatinya. Tuan-tuan, sebab itu kaya kita pada harta kita tidak akan puas selama hidup. Ini kenyataannya. Dari dulu sampailah kita tak puas cari reta. Walaupun reta kita banyak, walaupun kita ada duit yang banyak, tetapi hati kita tak pernah rasa puas dengan harta dan duit ini. Kita tetap miskin dengan dunia ni. Kita tetap miskin dan fakir dengan dunia ni. Kita tetap miskin dan papa dengan dunia ni. Kita telah cari dunia puluhan tahun, tapi kita tak pernah puas cari dunia. Kita cari dunia daripada kita budak sampai sekarang, dan kita tak pernah puas dengan dunia ni. Dan kita tak pernah bosan dengan dunia ni. Kita tak pernah jemu dengan dunia ni. Rupanya kita ni masih miskin pada pandangan Allah. Lalu datang persoalan dalam hati kita. Sampai bila kita nak puas dengan benda yang kita akan tinggalkan? Sampai bila kita akan kena tipu pada benda yang akan kita tinggalkan? Sampai bila kita
tidak rasa bosan dengan benda yang akan kita tinggalkan. Sebab itu Nabi nyatakan kepada kita, kaya itu bukan pada hartanya, tetapi kaya itu adalah pada hatinya. Apa orang yang kaya hati, tuan-tuan? Maka ulama menyatakan kepada kita di antara kaya hati itu, seorang ulama yang bernama Ahmad bin Abi Al-Huwaira, ia pernah mendengar daripada Imam Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala. Apa katanya? Orang yang kaya hati ini, tuan-tuan, mereka bermuamalah dengan Allah Ta'ala dengan hatinya. Mereka ini menyucikan hatinya dan membersihkan hatinya daripada segala kotoran, supaya tidak mencederakan segala amalan zahirnya. Orang yang kaya hati dia, tuan-tuan, hati dia sentiasa berhubung dengan Allah Ta'ala dalam semua perkara. Tuan-tuan, kita kalau bab semayang, hati kita bab ibadah, hati kita terhubung. Tapi kalau bab yang lain daripada ibadah, kita patuh tak dengan Allah, tuan-tuan? Kita tak pernah engkar dengan ibadat. Kita tak pernah protes dengan ibadat. Kita tak pernah lawan dengan ibadat. Mailah tahun-tahun bila sekalipun, kita tak pernah bercanggah dengan Allah dengan semayang 5 waktu. Kita tidak pernah bercanggah dengan Allah masalah puasa Ramadan. Kita tak pernah bercanggah dengan hukum Allah dengan zakat fitrah setiap tahun, walaupun dia mai setiap tahun. Kita tidak pernah bercanggah dengan Allah di dalam haji dan umrah. Tetapi tatkala datangnya hukum perkahwinan di dalam Islam, kita bercanggah dengan Allah. Datangnya hukum muamalat, kita bercanggah dengan Allah. Kita mula nak tunjukkan siapa kita. Tetapi saat kita melakukan semayang 5 waktu, saat itu kita tidak menunjukkan yang kita ini lawan Allah. Tetapi apabila sampai hukum perkahwinan di dalam Islam, kita tunjukkan siapa kita sebenarnya. Kita seolah-olah bertopengkan Islam pada zahirnya, tetapi hati kita rupanya membenci akan hukum hakam Islam ini sendiri. Jika aku ikut Islam ini secara menyeluruhnya, seperti mana perintah daripada Allah, udkhulu fis silmi kafah, maka apa kata orang? Apa akan terjadi pada keluarga aku? Apa pandangan orang lain? Apa kata masyarakat? Dan kita lupa apa kata Allah. Kita lupa kita sedang mengundang kebencian Allah. Kita lupa kita yang mengakibatkan kiamat ini akan segera dizahirkan oleh Allah. Ketika saat yang Nabi kata, la yatruku minal Islam illa ismuhu, wa la yatruku minal Quran illa rasmuhu. Tuan-tuan, lama mana kita kena tipu dengan cara hidup ini? Lama mana kita mau ditipu dengan apa yang kita buat selama ni? Lama mana lagi kita mau dibohongi dengan apa yang kita sedang buat? Hari ini saya akan mewasiatkan seperti mana khatib mewasiatkan setiap minggu. Usikum wa iyaya bittaqwallah. Usikum wa iyaya bittaqwallah. Usikum wa iyaya bittaqwallah. Dan inilah peringatan daripada Allah setiap minggu. Di atas mimbar inilah khatib mengingatkan kepada kita dan mewasiatkan kepada kita
akan wasiat yang tidak pernah berhenti setiap minggu. Kita dengar wasiat ini, dan itulah wasiat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, walaupun setiap minggu kita dengar akan wasiat itu, tetapi kita tidak mengendahkan wasiat itu. Tuan-tuan, kita tak mampu lawan Allah. Mampukah kita lawan apabila Allah mainkan angin yang kencang di tempat kita? Mampukah kita lawan Allah tatkala Allah hadirkan banjir di negeri kita? Mampukah kita apabila Allah gegarkan gunung-gunung yang ada di sekitar kita? Mampukah kita dengan Allah menenggelamkan seluruh bangunan yang ada di sekitar kita? Kita tahu, tuan-tuan, yang kita tak mampu lawan Allah, tapi kita masih lawan Dia. Kita tahu yang kita tidak akan sanggup lawan Allah, tapi kita mau lawan Dia. Kita tahu yang kita tidak akan pernah sekali-kali menang jika kita melawan Allah, tapi kita tetap mau lawan Dia. Tuan-tuan, rupanya hati kita ini miskin. Rupa hati kita ini terlalu fakir pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, hati kita tidak berhubung dengan Allah. Saya tanya diri saya, sewaktu kita semayang, kita rasa apa? Tuan-tuan, kalau kita sayang satu-satu orang, kita duduk dekat dia, kita rasa kasih sayang dia. Kalau kita kasihkan satu-satu orang, kalau kita jauh dengan dia, kita rasa rindu dengan dia. Kalau kita sayangkan satu-satu orang, kita akan selalu teringat dekat dia. Lalu saya tanya diri saya tanya isteri saya tanya anak-anak saya tanya menantu saya, bilakah kalian rasa seperti itu? Jika kita tidak pernah merasakan sedemikian, bermakna kita tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa, tuan-tuan? Tatkala cinta yang selain Allah meliputi akan diri kita dan hati kita, kerana hati kita dipenuhi dengan cinta dunia, hati kita dipenuhi dengan tamak akan harta dunia, hati kita dipenuhi dengan cinta selain daripada Allah, maka tatkala itu cinta kita untuk Allah telah terpadam, cinta kita untuk Rasul telah terpadam. Sebab itulah kita tidak pernah merasakan apa-apa hubungan dengan Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan, kalau dengan orang kita boleh rasa sayang, bila masanya kita rasa sayang dengan Allah? Kalau dengan orang kita boleh rasa rindu, bila kita rasa rindu dengan Tuhan? Kalau dengan orang teringat, bila masa kita teringat dengan dia? Tuan-tuan, ilmu kita banyak dah. Ilmu kita banyak dah. Ilmu kita banyak dah. Tapi ilmu tu tak jadi apa kat kita. Tahu itu tidak jadi apa kat kita. Pengetahuan itu seolah-olah merugikan kita. Tuan-tuan, rupa hati kita kosong. Hati kita kosong, tuan-tuan. Hati kita sebenarnya kosong dengan Allah dan Rasul. Kerana apa? Sebab ruang kosong itu kita telah isi dengan benda lain.
Tuan-tuan, kita ada isteri seorang. Tatkala kita nak menikah seorang lagi, tuan-tuan, isteri kita yang pertama tu dia berasa. Dia rasa, tuan-tuan, sebab dia tengok perangai kita jadi lain. Saya nak bawa misal yang ni sebab ini yang berkisah pada hidup kita. Kita mula berubah, tuan-tuan. Perangai jadi lain. Kita berubah sikit-sikit sebab kita telah menduakan isteri kita yang pertama. Laisa kamitslihi syai'un. Apatah lagi Allah. Kita membohongi Allah terlalu lama. Kita menipu Allah terlalu lama. Kita berpura-pura dengan Allah terlalu lama. Tuan-tuan, yang kita tipu ni Allah. Tuan-tuan, yang kita bohong ni Allah. Tuan-tuan, yang kita buat pura-pura ni, yang kita duk buat main-main ni adalah Allah. Sebab itu, ketika hati kita ini terlalu miskin dengan kasih sayang kepada Allah dan Rasul, kita akan melakukan perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat itu, tuan-tuan, orang yang hatinya miskin dan tidak kaya, saat itu dia melakukan dosa, dia akan berasa tidak gelisah dan tenang. Saat dia melakukan dosa, dia tidak akan merasa satu kegundahan di dalam hatinya dan jiwanya. Sebab itu di antara sifat orang yang hatinya kaya, apa kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Orang yang kaya hati, Nabi kata, orang yang menjaga akan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kita kalau kita sayangkan satu orang, kita jaga tak dia, tuan-tuan? Kita tak mau bagi dia kecil hati, tidak. Kita tak mau buat benda yang dia tak suka, betul tak, tuan-tuan? Kita sayangkan satu-satu orang, mesti kita jaga. Kita jaga aib dia. Kita jaga kalau aku buat benda ni hang suka tak? Kita akan tanya kawan kita, betul tak, tuan-tuan? Ini fitrah dia. Kalau kita ada kawan karib, kita kata apa? Aku tahu benda yang dia tak suka, sebab itu aku jaga. Tuan-tuan, kita jaga tak hubungan kita dengan Tuhan? Nabi pesan kat kita, saya baca hadis ni, tuan-tuan. Nabi kata apa? Saya tengok diri saya, tuan-tuan tengok diri tuan-tuan, isteri dan anak-anak saya tengok diri kalian semuanya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, kuntu halfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawman faqala, ya ghulam, inni u'allimuka kalimatin. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, aku ajar dekat kamu satu kalimat. Nabi kata, Nabi pesan kepada Ibn Abbas. Nabi kata, aku ajar kepada kamu satu kalimat. Nabi kata, ihfazillah
yahfazka. Nabi kata, jagalah Allah, Allah akan jaga engkau. Tuan-tuan, jaga Allah. Apa yang Allah tak suka, jangan kita buat. Tuan-tuan, apa yang Allah suka, buatlah. Kalau kita mau Allah jaga kita, kalau Allah mau kita dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa ta'ala, ikut apa Nabi kata ni. Bukan saya kata, yang ni Nabi kata, tuan-tuan. Nabi kata, ihfazillah tajidhu tujahak. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jagalah Allah, peliharalah Allah, yakni memelihara akan segala hukum hakam dia. Benda yang Allah suka buat, benda yang Allah tak suka jangan buat. Nabi kata Allah di hadapanmu, kata Nabi. Apa maknanya? Allah ni duduk dekat dengan kita. Rahmat Allah sentiasa berada di samping kita, bersama-sama dengan kita. Tuan-tuan, jaga Allah ni macam mana? Kita ikut tak apa Allah kata? Kita ikut tak apa Allah suruh? Kita buat tak apa yang dia suka? Tuan-tuan, perintah Allah ini bukan pada zahir saja. Kadang-kadang semayang pun kita tak jaga, tuan-tuan. Kita nak kata kita ahli syurga macam mana, semayang pun kita tak jaga. Kita nak kata kita orang yang Allah sayang, tapi semayang pun kita ambil ringan, tuan-tuan. Tuan-tuan, lalu kita kata apa? Ustaz, saya semayang. Betul, kita semayang. Bukan nak kata hak tinggal semayang terus. Yang tinggal semayang pun tuan-tuan tak rasa apa. Tak ada rasa bersalah pun dengan Allah. Kita yang semayang ni tak dapat apa yang kita buat. Seolah-olah lepas pada wajibnya saja. Tuan-tuan, Allah kata kat kita dalam Quran, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Orang semayang ni ke lama ke jadi baik, tuan-tuan. Tapi kenapa kita tak boleh jadi baik? Hati kita duk degil lagi. Kita tak mau nak terima nasihat kebaikan. Seolah-olah kita kebal dengan azab Allah. Kita duk sombong lagi. Tuan-tuan, saya pernah kata di masjid ini, kalau ayat Allah dan hadis Nabi tidak boleh meleburkan akan hati kita, jika ayat Allah dan hadis Nabi tidak boleh meleburkan kesombongan diri kita, di mana tempat kita besok di akhirat? Kalaulah apa yang kita buat hari ini boleh menjamin dua kaki kita untuk duduk dalam syurga Allah, maka teruskanlah apa yang kita lakukan. Tetapi kalaulah apa yang kita buat sehingga hari ini, dua kaki kita ini tidak mampu melangkah untuk masuk ke dalam syurga Allah, maka berfikirlah, kerana peluang kita ada sekali saja dan tidak ada peluang yang kedua. Sebab itu tuan-tuan, maka Nabi suruh kita pelihara akan Allah, jaga Allah. Apa yang Allah tidak suka jangan kita buat, tuan-tuan. Tapi sampai sekarang
Kita masih tak mampu tuan-tuan jaga lidah. Saya gagal, isteri saya gagal, anak-anak saya gagal, menantu saya gagal. Kami gagal jaga lidah kami. Tuan-tuan, kalau sampailah kita gagal jaga lidah kita, bolehkah kita masuk syurga? Umur saya hampir nak masuk 60 lah, tuan-tuan. Road to 60. Kalau nak pi 60 tak boleh jaga lidah lagi, bolehkah masuk syurga? Kita memang semayang, kita memang puasa, kita memang zakat, kita memang buat semua ibadat yang kita buat, tetapi kita gagal pada lidah kita. Kita gagal pada anggota yang terlalu lembut untuk kita jaga. Sampai hari ini tuan-tuan kita gagal. Gagal dan terus gagal. Sebab itu tuan-tuan, apa faedah orang yang menjaga hubungannya dengan Allah? Nabi kata, Nabi pesan dekat kita, idza sa'alta fa'as'alillah. Bila engkau minta dengan dia, Allah terus perkenankan permintaan kau. Kita selalu tanya, kenapa doa aku masih tak kabul? Jangan tanya doa tak kabul. Kita tanya hubungan kita dengan Allah. Pasal apa hajat aku masih tak sampai? Tanya hubungan kita dengan Allah. Nabi kata, wa izasta'anta fasta'in billah. Bila kau minta tolong Allah, Allah tolong kau, kata Nabi. Nabi pesan kat kita macam tu. Sebab itu pada riwayat yang lain Nabi kata apa? Nabi kata, kenailah Allah Ta'ala pada ketika hang lapang, hang senang. Nescaya Allah akan mengenal engkau pada ketika engkau susah. Ini Nabi pesan kat kita tentang kita masa senang, masa sihat, masa kita ada duit, kita buat tak kenal dengan Tuhan. Kita buat tak peduli je dengan dia. Bila masa kita susah, macam mana Tuhan nak kenal kita? Tuan-tuan, kita rapat dengan kawan ni. Masa kita kaya, kita senang, tak ada masalah. Hak yang rapat dengan dia, kita buat tak kenal. Masa kita susah pun nak cari dia. Masa kita cari dia, tantan, dia pun buat tak kenal kat kita. Tuan-tuan, laisa kamislihi syai'un. Lepas itu Nabi kata, kenal Tuhan waktu kita lapang, waktu kita senang. Supaya waktu kita susah ni Allah kenal kita. Maksudnya, masa kita lapang, sihat, ada kata jangan lupa dia. Nanti masa kita susah, Allah takkan lupakan kita. Ketika itu pertolongan Allah Ta'ala segera sampai kepada kita. Kerana kita tak pernah melupakan Allah. Tuan-tuan, lalu kita kata, bila masa saya lupakan Tuhan? Kalau kita ingat dia, kita tak mengumpat, tuan-tuan. Kalau kita ingat dia, kita tak cari salah orang. Kalau kita ingat dia, kita tak sombong. Saya zikir banyak, Ustaz. Tetapi kita gagal dengan banyak zikir kita. Mulut yang berzikir inilah mulut yang cuba gali aib saudara se-Islam dia.
Mulut yang berzikir inilah mulut yang membuka aib saudara se-Islam. Tuan-tuan, tak puas ke kita gali aib orang? Tak puas lagi ke? Tak cemuih ke? Tak bosan ke? Tak jemu ke? Tuan-tuan, besok kita dah nak masuk syurga dah. Malaikat panggil kita. Kita nak pi syurga dah. Kita nak berjalan dah pi syurga dah, tuan-tuan. Tiba-tiba malaikat panggil kita. Malaikat kata berhenti. Nanti dulu. Kita tanya pasal apa? Saya hari-hari pergi masjid. Malaikat kata, ada orang nak tuntut balas dengan hang. Kita tanya siapa? Rupanya kawan-kawan kita juga. Yang kita kenal. Yang kita cerita aib dia daripada muda sampai lah. Mai lagi. Sehingga peluang kita untuk masuk syurga habis. Sebab amal saleh kita telah diagih-agihkan kepada mereka. Jangan tenang dulu, tuan-tuan. Selagi kita tak boleh tinggal benda-benda tu, jangan tenang dulu. Selagi kita tak boleh jaga hablum minan nas, jangan tenang dulu. Selagi kita tak selesai dengan manusia, jangan tenang dulu. Jangan nak kira-kira umrah kita. Jangan nak kira-kira haji kita. Jangan nak kira-kira semayang kita. Jangan nak kira-kira puasa sunat kita. Jangan nak kira-kira baca Quran kita. Kerana ada orang lain yang sedang berkira-kira untuk mengambil semuanya amal soleh kita. Kalau adalah sedikit perasaan takut di dalam hati kita, berubahlah. Kalau ada sedikit perasaan takut itu dalam hati kita, maka berubahlah. Wahai keluargaku, wahai isteri dan anak-anakku, wahai seluruh menantu dan cucu-cucuku, kalian berubahlah menjadi orang yang lebih baik. Kerana saat ini ada orang yang masih mengingati kalian. Tetapi ingat, suatu saat insan yang sering mengingati kalian akan meninggalkan kalian, akan bertemu dengan hadrah Allah. Maka yang tinggal pada kalian adalah kata-kata yang akan ditinggalkan sewaktu hayatnya. Maka ingat, saat itu ketakwaan dan keimanan yang menjadi benteng di dalam hidup kita dan diri kita masing-masing. Tetapi ingat, jika kita tidak ada i'anah dan pertolongan daripada Allah, maka Allah akan biarkan kita. Allah tidak akan pedulikan kita. Allah tidak akan memandang kepada kita pada hati yang sombong masa hidupnya, yang tidak mahu menerima nasihat-nasihat, yang tidak pedulikan akan peringatan daripada Allah. Maka bergeraklah dan berubahlah daripada saat ini. Apa kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala? Kebaikan dunia dan akhirat itu, yang keduanya ia berhimpun. Kebaikan dunia dan akhirat itu berhimpun, yang keduanya. Apa kata Imam Syafi'i? Dengan menahan diri daripada menyakiti orang lain. Tuan-tuan, belajarlah kita jadi orang mukmin. Sebab apa? Nabi kata orang mukmin ni bila dia duduk dengan mukmin yang lain, mukmin yang lain ini aman dengan segala kezaliman dan kejahatannya. Tuan-tuan, kita belajarlah untuk jadi orang mukmin yang sebenarnya. Janganlah kita sakiti orang lain dah. Cukuplah tuan-tuan. Kita bertahun-tahun sakitkan hati orang.
Kita sakitkan hati mak ayah kita. Kita sakitkan hati adik-beradik kita. Kita sakitkan hati jemaah masjid sama-sama dengan kita. Yang sakitkan hati kita ni orang yang sujud dengan Allah dan semayang pada saf yang sama. Yang sakitkan hati mak ayah ini adalah anak yang tahu ilmunya. Yang sakitkan hati adik-beradik ini adalah orang yang pandai dan bijak. Cukuplah tuan-tuan kita sakitkan hati orang. Tuan-tuan, Nabi tak pernah pandang hina pada orang lain. Tuan-tuan pernah dengar kan? Ketika seorang wanita yang berzina datang berjumpa dengan Nabi, Nabi tak sebut pun pasal zina tu. Tuan-tuan, Allah anugerah kat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih daripada kasyaf ini. Nabi tahu dan Nabi nampak tuan-tuan kan kesalahan umatnya. Tapi Nabi tak cakap tuan-tuan. Nabi jaga hati. Kita tuan-tuan yang dah mengaji lama, kalau kita sebut guru kita semua hebat-hebat. Yang ni guru aku, yang ni guru aku, yang ni guru aku, yang ni guru aku. Semua guru yang hebat-hebat ada kat kita. Tapi kita gagal nak sukakan hati orang. Sampai bila tuan-tuan? Sampai bila? Sampai bila kita nak tunggu bila? Malunya kita tuan-tuan, saat kita sebut nama guru kita dengan perangai kita macam ni. Saat kita sebut nama alim ulama ini dan saat itu perangai kita masih tak berubah, kita dok sakitkan hati orang. Kita telah memalukan nama-nama ulama-ulama ini. Kita memalukan akan nama-nama orang-orang alim ini, tuan-tuan. Tuan-tuan, belajarlah jadi orang baik. Kadang orang tanya saya, sampai orang kata kat saya, baru ni adik saya tuan-tuan jumpa dengan saya. Dia dah lama tak jumpa saya tak balik rumah. Mai duk sehari di rumah, kemas-kemas baju, basuh-basuh baju, saya gerak lagi. Sampai kadang-kadang orang yang saya sayang pun saya tak dah nak jumpa tuan-tuan. Adik saya tanya saya, dia kata, abang, pasal apa abang ni kuat menangis? Tuan-tuan, setiap kali saya bercakap dengan tuan-tuan, saya tengok diri saya bukan tengok diri tuan-tuan. Saya tengok diri saya, sebab itu saya kata saya bukan ajar tuan-tuan. Setiap perkataan saya ajar diri saya. Saya tak ada masa dah tuan-tuan, saya nak ingatkan orang lain. Kerana saya masih gagal lagi. Sampailah saya masih gagal. Saya kenangkan diri saya, tapi saya masih gagal. Tuan-tuan, kalau dalam dunia kita masih gagal, apakah kita berjaya di akhirat? Kalau dalam dunia ini kita tak boleh lagi nak tinggalkan sakit hati orang lain, apakah di sana Allah akan sukakan hati kita? Kita ilmu banyak, kitab ni kita khatam, tapi diperintahkan supaya kita menyukakan hati saudara Islam kita yang lain, kita tak mampu buat, tuan-tuan. Tuan-tuan, memang kita semayang, tapi di antara dosa yang ditangguh oleh Allah adalah dosa sesama makhluk.
Dosa yang Allah tangguh untuk diampunkan adalah dosa dengan makhluk. Ingat ni tuan-tuan, kita tak boleh masuk syurga kalau mak kita tak ampunkan dosa kita. Kita tak boleh masuk syurga kalau ayah kita tak ampunkan dosa kita. Kita tak boleh masuk syurga kalau kakak abang kita tak maafkan kita. Kita tak boleh masuk syurga kalau adik kita yang pernah kita sakitkan hati dia tak maafkan kita. Kita tak boleh masuk syurga kalau jiran sebelah rumah kita yang kita sakiti dan kita zalimi, mereka tak maafkan kita. Sujudlah sampai koyak kulit dahi kita, tetapi kita terhalang masuk syurga disebabkan perkara tersebut. Percayalah, ini yang dikatakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi tidak pernah berdusta pada umatnya. Di antara dosa yang ditangguh oleh Allah adalah dosa dengan makhluk, tuan-tuan. Tuan-tuan, saya berfikir dan tuan-tuan fikirlah. Ketiga, maka kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, mereka mengusahakan akan yang halal. Tuan-tuan, yang ni saya kena ingatkan. Tak lama lagi kita akan sambut Hari Raya Korban. Ingat, kita jangan masuk neraka dengan seplastik daging, tuan-tuan. Mana hak orang lain jangan ambil, dan ini pesanan saya khusus untuk diri saya dan semua orang lainnya. Jangan kita ambil daripada daging yang diharamkan ke atas kita kerana kita telah mengambil milik orang lain yang bukan haknya. Ingat tuan-tuan, ini pesanan saya khusus untuk diri saya, isteri dan anak-anak saya. Janganlah kita melakukan perkara yang Allah benci kerana kita telah mengambil milik dan hak orang lain. Ingat, dalam dunia ini kita akan lepas, tetapi kita akan dihitung oleh Allah. Kita akan dibakar oleh Allah. Kita akan dicampak ke dalam neraka Jahanam gara-gara seplastik daging saja tatkala Hari Raya Aidil Adha. Ingat tuan-tuan, jangan kita gagal dengan seplastik daging. Jangan kita masuk neraka dengan seketul daging. Jangan kita menempah nama kita di neraka dengan seketul daging. Tuan-tuan, kuatkan iman kita untuk masuk ke dalam syurga Allah. Jangan syaitan berjaya menipu kita tahun demi tahun. Tahun demi tahun. Tahun demi tahun. Dosa kita yang beberapa tahun dulu, kita masih lagi belum dapat keampunan daripada Allah. Kenapa tuan-tuan? Karena kita masih lagi bergembira dengan melakukan dosa yang sama. Ingat. Dan yang keempat, berpakaian dengan pakaian takwa. Dan yang terakhir, untuk saya mengakhirikan akan program pada malam ini, apa kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala? Percaya akan pemeliharaan Allah Ta'ala. Kita kena yakin yang Allah akan jaga kita. Percayalah tuan-tuan. Jangan percaya dengan diri kita. Puluh tahun kita gagal dengan diri kita. Jangan percaya dengan harta kita, kerana kita telah gagal dengan harta kita. Jangan percaya dengan selain daripada Allah untuk dapat menjaga kita dan memelihara kita. Yakinlah dengan Allah. Ketika saat kita dekat dengan Dia, kita percaya dengan Dia, Allah akan bagikan apa yang ada pada pembendaharaannya. Allah akan kurniakan kepada kita akan segala kurniaan orang-orang soleh kepada kita. Maka tuan-tuan, saya rasa setakat ini saja pertemuan saya dengan tuan-tuan pada kali ini. Tolonglah doakan saya.
Jika dalam saat yang terdekat ini saya balik bertemu dengan Allah Rabbul Izzah, maka saya mohon sedikit sedekah daripada tuan-tuan. Tolonglah panjatkan doa kepada Allah dengan sedekah doa agar saya dapat kembali dan menemui Rabbul Izzah dalam keadaan husnul khatimah. Tuan-tuan, kita tidak tahu di manakah saat pertemuan kita dengan Allah yang menjadi rahsia. Sebab itu, di antara yang disebutkan oleh ulama, seorang yang kata ulama yang Allah kurniakan kepada dia tempat orang saleh, maka dia sentiasa menunggu-nunggu saat pertemuannya dengan Allah. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana kematian saja adalah jalan untuk dia menemui Allah Rabbul Izzah. Kematian sajalah satu jalan untuk dia melihat akan wajah Rabbul Izzah. Kematian sajalah satu jalan untuk ia tawajjahtu min haitsu syi'ta. Maka sebab itu kata ulama, orang saleh sentiasa menunggu saat kematiannya. Mereka sentiasa menanti-nanti akan saat kematiannya. Kerana kematian itulah saja satu jalan untuk ia bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, tolong doakan saya supaya Allah kurniakan atas saya husnul khatimah. Mudah-mudahan doa yang tuan-tuan berikan kepada saya, Allah kurniakan juga kepada tuan-tuan, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan yang terakhir, pada malam ini tuan-tuan, saya ingin meminta keizinan kepada seluruh jamaah yang hadir. Saya ingin membuka ruang wakaf untuk pembinaan masjid kami di Kuala Terengganu. Wakaf ini, tuan-tuan, terdiri daripada 3 perkara. Tapi kalau tuan-tuan setuju, kalau tuan-tuan tak setuju, saya tak mau buka wakaf masjid ini kepada jamaah. Saya nak tanya dengan jamaah masjid ni, kalau saya buka ni, tuan-tuan setuju atau tidak? Kalau ada kata tak setuju, saya nak tutup dengan doa. Tuan-tuan setuju tak saya buka ruang wakaf ni? Setuju tak tuan-tuan? Tak setuju? Tak setuju tak apa. Sebab saya tak dengar setuju pun. Dia kalau diam ni tak setuju lah. Tak setuju tuan-tuan? Setuju? Baik. Tuan-tuan pun tahu, saya bukan sering dan kerap selalu nak buka benda-benda macam ni. Masjid kami itu dah fasa terakhir. Tinggal 5 perkara saja untuk siapkan keseluruhan masjid itu dan untuk dipakai. Keluasan masjid itu 11,000 kaki persegi. Yang saya nak buka pada malam ni, tuan-tuan, 3 saja. Kalau memang bahagian tuan-tuan, bahagian tuan-tuan. Kalau bukan bahagian tuan-tuan, saya ceritalah macam mana pun, bukan hak kita dan bukan hak tuan-tuan. Mungkin ada hak orang lain. Sama cerita dia tuan-tuan, saat saya nak kumpulkan untuk dana penukaran status tanah daripada pertanian kepada pembangunan pendidikan, tempoh yang majlis pembandaran berikan kepada saya 6 bulan, tuan-tuan. Saya gagal. 6 bulan saya cari dana sebanyak 109,000, saya tak dapat kumpul, tuan-tuan. Tempoh dia masih dah 2 minggu masa tu. 2 minggu. Saya kata, saya gagal 6 bulan. Tempoh yang dibagi 1 sen, saya tak boleh nak kumpul, tuan-tuan. Tapi benar apa kata Allah dan benar apa kata Nabi. Ketika satu malam, tuan-tuan, saya kuliah di satu masjid. Saya kata, saya serahkan pada Allah apa yang akan terjadi dan apa takdir Allah. Saya tak tahu apa yang akan berlaku. Dan saya tak tahu pun, tuan-tuan, lepas saya habis daripada kuliah, ada satu hamba Allah, tuan-tuan,
Tolong doakan hamba Allah itu yang saya pun tak diberitahu namanya. Dia menyelesaikan seluruh pembayaran penukaran tanah tersebut dengan nilai RM109,000, tuan-tuan. Yang namanya tak diberitahu kepada saya sehingga hari ini. Dan penukaran itu telah selesai. Saya akan ambil grant itu, insya-Allah tidak lama lagi. Dan tuan-tuan tolong doakan hamba Allah itu dimasukkan oleh Allah ke syurga dengan pintu rayyan, yakni pintu yang telah dikhaskan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak sayang hartanya di dalam dunia ini sehingga telah menempah namanya di jannah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan tolong doakan hamba Allah itu, tuan-tuan. Malam ni saya buka kepada tuan-tuan untuk menyelesaikan masjid itu. Yang pertama adalah wakaf tile, tuan-tuan, sejumlah RM25,000, bukan RM24,000, iaitu RM24,000 ni, tuan-tuan, iaitu beli barang sahaja, tidak termasuk upah seperti mana yang dimaklumkan kepada kami. Tapi kalau boleh beli tile saja ni pun kami syukur. Yang keduanya iaitu wiring ruang salat, ruang utama dan semua lampu-lampunya sejumlah RM25,000. Dan shilling, kami pakai shilling poli, tuan-tuan, kerana poli ini zero maintenance, dia tak perlukan maintenance dalam jangka masa yang panjang. Maka jumlah keseluruhannya 45, kalau tak silap lah, RM42,000. Tuan-tuan, kenapa saya tengok di depan saya ni, tuan-tuan, sahabat daripada Kuala Terengganu yang terlibat menguruskan madrasah kami, pusat dakwah Darul Atiq dan pembangunan keseluruhannya, dan beberapa sahabat-sahabat kami di Kuala Terengganu yang menguruskan akan seluruh perjalanan madrasah tersebut. Tuan-tuan, tolong doakan mereka, mudah-mudahan Allah angkat mereka darjatnya di dunia dan di akhirat. Tuan-tuan, maka jika mana jamaah sini ingin bersama-sama dengan kami untuk menyelesaikan akan perkara ni, maka bolehlah tuan-tuan berhubung dengan kami dan dengan saya, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan tuan-tuan dunia dan akhirat. Wa akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, malam ini kami berhimpun di dalam rumah-Mu, ya Arhamar Rahimin. Kami berharap akan rahmat-Mu, ya Allah. Kami berharap akan kasih sayang-Mu, ya Allah. Kami berharap akan keredaan-Mu, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikan kami menyayangi dan mengasihi sekalian orang yang berada di sekeliling kami, ya Allah. Seperti mana yang Nabi ajarkan kepada kami untuk mengasihi akan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang sentiasa berbuat baik kepada sekalian umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jangan Kau jadikan kami orang yang menyakiti saudara Islam kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tolonglah pimpin perkataan kami, tolonglah pimpin hati kami, tolonglah pimpin setiap amalan kami, ya Arhamar Rahimin, ke jalan-Mu yang lurus, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami masih gagal, ya Allah. Kami masih gagal, ya Allah. Kami masih gagal untuk jadi orang baik, ya Arhamar Rahimin. Kasihanilah kami, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Arhamar Rahimin. Dan kurniakan atas kami akan tempat orang-orang yang baik pada sisi Engkau, ya Zal Jalali wal Ikram. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.